Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengadakan satu mesyuarat khas pada petang Ahad bersama beberapa menteri kabinet dan pegawai susulan konflik antara Iran dan Israel. Mesyuarat itu akan membincangkan langkah segera yang boleh diambil kerajaan termasuk membabitkan pelajar-pelajar Malaysia di Asia Barat. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menghadiri majlis sambutan kelahiran Dr. Bimrao Ramji ke-133 dan konvensyen antarabangsa Ambedkar di Shah Alam. Saya akan adakan mesyuarat khas sekarang jam 6 hari bincang dengan beberapa menteri dan pegawai yang berkenaan untuk merangka bahawa langkah ini segera